SR satu, satu, satu. Yazaz daripada Forest One GMC Motor Suzuka Racing Team KY21. Point 421. RS 308 daripada KCTN Force One, joki bernama Tank. Abang baju merah, abang baju merah pegang handphone. Ha, jangan duduk atas batu, abang. Abang jangan duduk atas batu, bang. Belakang batu, bang. Belakang batu. Belakang, belakang ni, bang. Tower ready. Point 921. Terakhir, DJ Ben mengambil alih hari ini, masa ini ya. Hari, okay. Muncul terus SR106 dengan mengguna jentera terbaik National Record Championship pusingan 1 2024 di Merlimau. Apa yang anda sedang saksikan sekarang ialah peserta SR106, okay, SR106, iaitu rider bernama Man daripada Napi Motorsport. SR1 adalah merupakan satu kelas support race yang baru diwujudkan untuk fighter-fighter two stroke. Okey. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri, saya adalah DJ Ben. Oleh kerana DJ Bob tidak dapat hadir, DJ Ben mengambil alih hari ini, masa ini ya. Hari. Okey. Muncul terus SR106 dengan mengguna jentera Modernas Dynamic. Mari kita tengok berapa catatannya. 9.108. Okey. Terlebih itu DJ Bob yang tidak dapat hadir. Okey. MB performance daripada Selangor, jentera yang dipacu oleh Kecik Super. Adakah mereka bakal mampu memintas catatan terpantas ESR 6.907 sama-sama. Muncul. Nampaknya ada macam ada barang telah terbarai, tersepah di litar. Maintenance, maintenance. Okay, maintenance. Pantas, maka kita gabungkan menjadi kelas RS9. Terang Wawan dan jentera berat, jentera 80 campur 50, at least sekurang-kurangnya 130 telah dicapai. Okey, apakah Wawan dapat memintas catatan tadi 7.126 mereka? Sirap, sorry. Apakah Wawan mampu memintas catatan ESR 6.907, catatan tim sendiri? Sama-sama kita nantikan.
bersedia. Sama-sama kita nantikan Wawan ESR Red Leo daripada Perlis. Muncur. Sedia untuk luncur. Luncur 8.50. Mereka mendahului kedudukan pertama dan kedudukan kedua, juga daripada ESR, juga dipacu oleh rider Super Pro Wawan. Okey, seterusnya apa yang anda lihat adalah kelas RZ Pipe On. RZ Pipe On ya. PS205 iaitu Eman Chek Jasni Mud Speed Performance. Mud Speed seluar senteng guys. Kami belum nampak lagi kelipat Mud Speed. Mana Mat? Tidak nampak lagi. Okey, Mat Speed is hadir di bumi Melaka. Okey, seperti biasa Mat Speed menggunakan joki kesayangan mereka iaitu Eman Chen untuk menembak jentera RZ Pipe On. Jasni 84 Mat Speed. RZ Pipe On kedudukan pertama didahului oleh RRMC Budak Rainbow Arisun Taya Malaysia dengan catatan 6.861 sebentar tadi. Dan kedudukan kedua sekarang adalah Mud Speed. Apakah Mud Speed mampu memintas catatan masa oleh RRMC Budak Rainbow Arisun Taya? Sama-sama kita nantikan. Sedia untuk luncur. Geng 6.93 super dengan jentera RS305 RS305 Ayoi Machine Speed Work daripada KL jentera ke satu. Masih lagi tidak dapat memintas catatan masa RRMC Budak Rainbow Arisun Taya daripada Lukut Negeri Sembilan. RRMC Budak Rainbow juga merupakan overall champion bagi kelas Pipe On pada tahun lepas ya. Bukan biasa-biasa bos Rainbow. Okey, seterusnya kelas RS3 penampakan kecil super dengan jentera RS305 RS305 Ayoi Machine Speed Work daripada KL jentera dipacu oleh kecil super sebentar tadi. Huai Suku 65mm catatan 7.082 telah memperbaharui.